Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dole. Hari ini guys, berkenaan satu aplikasi yang diberi nama X-World. Aplikasi ini korang boleh dapatkan Touch and Go e-wallet. Dan hari ini guys, saya nak bahas lebih lanjutlah berkenaan aplikasi ini. Seperti di video sebelum ni guys, saya dah tunjukkan bukti pembayaran di dalam aplikasi ini dua kali. Orang boleh lihat sendiri. Yang pertama saya keluarkan RM10 ataupun RM9.99 ke dalam Touch & Go e-wallet saya. Duit ni dah berjaya lah masuk ke dalam Touch & Go e-wallet, dah komplit. Untuk yang kedua pun sama, saya keluarkan RM100, dah komplit juga dibayar kepada saya. Yang biasanya di dalam aplikasi ini, korang kena kumpulkan nilai USD dollar lah. Dengan USD dollar ni, di bahagian ni, korang boleh tukarkan ke ringgit Malaysia di bahagian ni. So, korang tukar dulu MYR. Lepas tu, korang pilihlah nilai yang korang nak keluarkan mengikut jumlah yang korang ada. Macam saya ada 66.06 USD dollar. Yang bersamaan dengan RM300 lebih lah. Kalau tak silap saya, di bahagian ni, kita tukarkan saja. Okey, nilai yang saya ada, aset saya RM368. So, campur dengan RM100, dekat RM400 lebih yang saya dapatkan daripada aplikasi ini. Jadi, apa yang saya nak bahaskan? Saya nak bahaskan berkenaan korang punya pet di bahagian ni dengan X-Spirit. Kalau korang perasan guys, saya baru-baru ni dah berjaya beli satu X-Spirit di bahagian ni. Yang mana dia dengan pet di bahagian atas ni berlainan. Untuk di bahagian ni, fungsinya guys, untuk meningkatkan korang punya pendapatan di dalam aplikasi ini. Kalau korang lihat di bahagian ni, contribution value, dan di bahagian ni kita klik saja. Okey, korang boleh baca sendiri. Sorry dia bahasa Inggeris. Kalau korang tak faham, korang boleh translate lah. Saya boleh explain di bahagian ni. Dia akan tingkatkan kita punya pendapatan di dalam aplikasi ini sehingga 100% dan maximum enchantment up to 250%. Jadi apa maksud di bahagian ni guys? Korang boleh lihat di bahagian ni, additional bill. Maksudnya korang akan dapatkan ganjaran tambahan apabila korang beli korang punya pet di bahagian ni. Tapi untuk pet ni, korang klik di bahagian ni guys, korang kena ada jumlah poin yang di bahagian ni untuk beli satu haiwan korang lah. Yang ni dia macam lebih tinggi berbanding dengan pet di bahagian ni. Sebab di bahagian ni lah yang korang boleh gunakan untuk dapat lebih banyak ganjaran di bahagian ni. Kalau kita klik guys, korang boleh lihat sendiri. Di bahagian ni saya banyak dapatkan poin. Korang fokus untuk poin di bahagian ni guys. Angel Prize. Kalau yang invite orang dia tak banyak pun kita dapatkan. Cuma 0.1, 0.1, 1. Kalau korang lihatlah di bahagian ni. Enjoy inviting your friend. Tapi untuk Angel Prize ni korang boleh lihat saya dapatkan 100 poin, 300 poin, 100 poin. Dan banyak lagi lah di bahagian bawah ni guys. Kalau korang lihat 200 poin. Oke, bawah lagi ni kita boleh lihat ada banyak lah. Saya dapatkan 300, 100 poin. Jadi ke semua poin yang masuk ni beratus-ratus, saya dapatkan daripada setelah saya beli di bahagian ni. Kalau korang boleh lihat, kalau sebelum ni saya cuma ada pet di bahagian ni. Untuk pet ni pun sama, korang juga boleh dapatkan ganjaran dengan cara korang naikkan korang punya level haiwan di bahagian ni. Saya tak tahu korang faham ke tak saya terangkan ni, sebab saya tahu bagi pengguna baru yang first time bermain di dalam aplikasi memang tak akan faham apa yang saya terangkan. Korang kena belajar sendiri satu per satu. Korang naikkan level korang punya haiwan di bahagian ni. Nanti guys, korang jangan risau. Korang punya poin tu akan sentiasa bertambah di bahagian ni. Dengan poin di bahagian ni, barulah korang tukarkan ke dalam USD dollar di bahagian ni. So, korang boleh sell. Lepas tu korang klik max. Macam saya, sekarang poin saya ada 79,000 lebih. Jadi, saya boleh tukarkan kepada duit USD dollar sebanyak 11 USD lah. Kalau saya nak jual poin saya di bahagian ni. Tapi setakat ini saya tak nak jual lagi disebabkan
Untuk market sekarang, dia punya poin di bahagian ni, build ni, tengah menurun. Kalau esok dah menaik sikit, barulah saya boleh dapatkan lebih banyak USD dollar. Sekarang dia punya trending di bahagian ni guys. Graf ni, poin di bahagian ni tengah low. Dia punya macam marketnya tengah rendah. Jadi korang tunggu market tinggi, barulah korang jual poin di bahagian ni. Macam saya terangkan di video sebelum ni, yang ni korang lihat di video tersebut, saya ada tunjuk tentang penukaran poin tersebut. Jadi guys, dengan poin yang korang tukarkan nanti, dia akan bertambah di bahagian ni. So, poin inilah yang korang boleh tukarkan nanti ke dalam TashenGo e-wallet seperti yang saya tunjukkan tadi di bahagian ni. So, saran saya guys, korang fokus sahaja untuk bermain di bahagian ni. Ataupun korang klik di bawah ni Xperit. So bagi korang yang tak beli di bahagian ni, korang jangan risau. Tapi korang tak akan dapatkan banyak lah kalau korang tak beli untuk di bahagian ni. Tapi bagi pengguna baru, korang janganlah aktifkan di bahagian ni guys, sebab dia memerlukan korang untuk top up korang punya USD dollar di bahagian ni. Kalau tak mencukupi, sebab untuk beli haiwan di bahagian ni, korang memerlukan poin macam ni lah yang warna hitam ni. Sebab saya cakapkan tadi, kita ada 3 poin yang utama di dalam aplikasi ini. Yang pertama, yang kita boleh dapatkan secara percuma di bahagian yang ni lah. Yang kedua, di bahagian ni korang kena beli ataupun tukarkan dengan korang punya USD token di bahagian ni. So, korang juga boleh beli USD token, tapi korang kena spend lah korang punya duit sendiri. Korang gunakan sebagai deposit untuk bermain di dalam aplikasi ini. Tapi saya sarankan korang bermain sahaja secara percuma. Jadi macam saya cakapkan tadi, untuk orang yang bermain secara percuma, korang boleh fokus lah untuk pet di bahagian ni. Naikkan level korang setinggi yang mungkin. Kalau korang lihat di bahagian ni, bonus yang saya capai sekarang sebanyak 18.10, yang mana 18% saja. So, kalau korang boleh naik level yang paling tinggi guys di bahagian ni, saya tidak saja level paling tinggi level 37, saya yakin korang boleh dapatkan banyak duit daripada aplikasi ini. Untuk naikkan level, mudah saja guys. Korang gabungkan dua level yang sama macam ni, level 10 dengan level 10 kan, gabung otomatik dah jadi level 11. Level 11 gabung dengan level 11 jadi level 12. 12 gabung dengan 12 jadi 13. 13 gabung dengan 13 jadi 14. Lepas tu gabunglah 14 dengan 14 jadi level 15. Jadi saya punya poin di bahagian ni increase build income sebanyak 21.40%. Jadi kita continue saja. So korang kumpul korang punya diamond di bahagian ni guys, untuk beli haiwan tersebut untuk naikkan level. Macam ni kita boleh beli, kita klik sahaja. Okey, nanti dia akan muncul di bahagian ni lah. Jadi korang boleh beli lagi next di bahagian ni. Korang pilih saja level berapa yang korang nak. Nanti setiap level yang korang naik, dia akan buka lagi level yang seterusnya di bahagian ni. Jadi macam saya cakap tadi, bonus saya dah meningkat sebanyak 21.40 ataupun 21% lah macam begitu. Jadi guys, korang akan dapatkan nanti jumlah di bahagian ni. Kalau korang nak dapatkan macam 300, 100 ataupun nilai yang tinggi-tinggi macam saya cakap tadi, korang kena aktifkan di bahagian ni lah. Tapi korang kena dapatkan poin di bahagian ni. Korang kena top up lah korang punya account kalau korang tak ada korang punya jumlah USD di bahagian ni. Saya pun tak tahu guys, korang faham ke tak apa yang saya terangkan di dalam aplikasi ini. Tapi jangan risau, bagi korang yang masih baru, korang belajar satu persatu lah. Macam saya pun, saya masih belajar lagi bermain di dalam aplikasi ini. Macam di video-video saya yang sebelum ni, saya ada tunjukkan lah macam mana korang nak bermain game untuk dapatkan poin, dan macam mana korang nak keluarkan duit daripada aplikasi ini ke dalam TashenGo e-wallet seperti yang saya tunjukkan tadi di bahagian ni. Next guys, saya nak tunjukkan macam mana korang nak keluarkan duit korang, USD korang di bahagian ni ke dalam account bank. Itu next video saya akan buat. So video kali ini itu saja, saya berikan update bahawa saya dah beli saya punya Xperit di bahagian ni.
So tugas saya sekarang, saya kena naikkan level lah. Saya punya pet di bahagian ni, dan di sini pun kita boleh naikkan level yang lebih tinggi. Korang boleh lihat experience yang paling tinggi. Kejap saya tunjukkan kepada korang. Korang klik saja masuk. Okey, di bahagian ni korang boleh lihat ada level. So korang naikkan saja level korang punya experience ataupun haiwan di bahagian ni. Korang boleh lihat juga orang lain di bahagian ni, klik masuk. Kita pergi di bahagian market. Lepas tu akan muncul macam ni guys. Senarai-senarai haiwan ataupun kad-kad haiwan yang punya nilai tertinggi. Kalau kita ambil contoh di bahagian ni, untuk jenis haiwan macam ni, kalau korang berjaya dapatkan guys, untuk level 2, korang boleh dapatkan 2003 USD dollar bersamaan dengan 8000 ringgit lebih untuk nilai kad di bahagian ni. Dan banyak lagi lah di bahagian ni, korang boleh lihat sendiri. So macam saya tadi guys, di bahagian ni korang boleh lihat level 0 ataupun tak capai lagi level 1, nilainya cuma 19.33 USD dollar. Jadi lagi tinggi nilai kad korang, lagi besarlah nilai yang korang akan dapatkan. Contoh di bahagian ni lah yang paling tinggi. Kalau korang nak tahu nilai kad korang sekarang ni, adakah ada dalam market di bahagian ni, korang boleh klik di bahagian check my speed only. Klik di bahagian ni. Okey, dia akan muncul nantilah. Adakah korang punya kad tu dah masuk dalam market ni? Okey, setakat ini saya punya kad belum masuk lagi disebabkan saya punya masih level 0. Saya perlu naikkan level 10 ataupun level 15 ataupun level 20 ataupun saya nak beli lagi satu kad baharu. Mana tahu saya boleh dapatkan kad yang nilainya tinggi seperti yang saya tunjukkan kepada korang tadi di bahagian ni. Silap, saya masuk silap. Masuk semula. Okey, di bahagian market ni, kalau korang bertua guys, korang boleh dapatkan jenis kad yang lagi tinggi. Seperti di bahagian ni lah, kad-kad contohnya. Macam saya dapatkan jenis kad macam ni lah, iaitu kad N. Kita ada kad R yang tinggi-tinggi nilainya. Contoh di bahagian ni 21,000 USD dollar bersamaan dengan 80,000 ringgit. Saya tak tahu nilainya betul ke tak, tapi kalau kita tengok nilainya agak tinggi. Sebab, oi, tak tahulah guys, sebab saya pun masih belajar. Jadi bagi korang yang berminat, korang boleh main lah. Dia lebih kepada macam trading-trading sikit, tapi kita kena main game lah. Dan macam korang yang pengguna main secara percuma, korang fokus saja di bahagian ni guys, untuk tingkatkan level korang, untuk dapatkan bonus tinggi. Nanti jangan risau, korang akan dapatkan poin di bahagian ni. Jadi itu saja video kali ini. Next video saya akan buat tentang bukti pembayaran ke dalam akaun bank. Terima kasih kepada yang selalu support guys. Saya tak tahu korang paham ke tak. Itu saja video kali ini. Assalamualaikum and peace.